First kali macam biasa pakai eyebrow brows ni. Apa ni, waves. Orang panggil waves dekat ni, gel ni. Lens daripada Lens Viral Wholesale Malaysia, RM15 saja. Okay, pakai waves daripada Juliana Jamaluddin. Tu dia. Sebab apa waves ni best sangat? Sebab dia senang nak apply dekat kita punya brows. Lepas tu dia tak gerak-gerak mana ha. Sekali kita buat tu, dia ikut, dia tak ketegak ha. Siapa kening ketegak tu, pakai waves ni, kening akan naik sungguh. Lain sangkut pula dah. Allahu Akbar. Nak kena penyepak kau lain ni, kau nak kena terajang. Lain dia jadi sangkut, Zat. Hai Alia Farisha, amboi Alia masuk, tak layak ML ke? Hai Rashida, okay. Lepas tu kami tarik kening kami tu bagi elok-elok dulu, barulah lukis tu menjadi. Ni siapa yang baru masuk tu, kami buat kontes. Hampa kena stay dan hampa kena tu tekan butang share banyak-banyak. Sebab apa, kami akan bagi hadiah dekat hampa ni ya. Beberapa orang yang akan dapat hadiah, kita tak tahu. Okey, jadi kalau nak kena share tekan butang tu ha. Sekali pun jadilah supaya makeup tu tak ketinggalan nah. Okey, ni ilmu bukan tak ilmu. Hadiah apa kita tak tahu. Koko dapat hadiah lens ke, lipstick ke. Macam-macam kita bagi. Tak tahulah mana boleh bagi tahu. Okay, buat macam tu. Okay, nampak tak? Kita dah web, lepas tu guna jari hampa, jari jemari ni. Ya Allah, bagi ni hampa letak buat macam tu. Buat macam tu. Bagi dia lekat, buang! Macam tu. Baru dia tarik ni atas. Hai Kamari, yalah. ML tak main lagi ni Iris. Kami tunggu tau. Okay. Tune. Game ML ni. Ui, hai Matam. Hai Kak Suzanne. Okay, dah letak dah. Nampak dah kening? Kening I terasa begitu cantik. I feel my brows so cool. So cantik. Amboi. Amboi, buat salah. Kena ke dia. Okay, lepas tu kita nak lukis kening ni bagi sego lah orang kata tu kening tu. Ui, link macam ini your kening. Yes. Jom kita tambah kening tu bagi sekok-sekok sikit. Okay, kami nak pakai eyebrow pada CPG. From Thailand boleh? From Thailand apa? From Thailand boleh? Boleh. Sawadika, Chancha Ariska, Melung, ha? Amboi, anda merampu tu dah. Harap-harap faham lah. Okay, lepas tu kita nak buat ekor dulu. Buat ekor dulu. Jangan tak buat ekor. Sagi kita nak concealer macam mana kalau kita tak ada ekor? Ekor tu lah penentu kening jadi tak jadi. Kalau tak ada ekor, tak tahulah kening tu alien punya ke, kening apa, tak tahulah orang nak panggil apa. Tak ada idea dah nak cakap. Okay, kita lukis kening dulu, bingkai bawah. Kami tak lukis sampai depan sebab kami nak buat kening landak pacak meletup hawau. Celoteh Irish Shaw, amboi Kak Liza, terima kasih. Okay, korang kena share dan hampa kena sate. Bukan sate panggang tu. Stay at life. Selalunya stay at home. Tapi sambil-sambil tu, stay at life adik Iris. Kita nak bagi gift untuk hampa. Okay, lepas tu kita tarik ni atas macam tu. Bukan tarik ni atas. Kita tarik satu. Macam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak ambil yang paling terang sikit lah. Kening ni, ya Allah, memang takut nak buat. Nak buat kening landak ni. Okay. Bebe dia terkeluar serupa dengan bulan purnama kah? Bebe kat dia. Serupa dengan cicak lidi kah? Bebe kat dia. Kita nak buat kening landak nah.
Papa dia mandi. Ha, drama sangat. Okey. Canggih tu, nampak dah kening tu. Sagi nak concealer tu. Buat look apa? Kita nak buat look simple eye bold makeup. Gitu. Eh, simple eye bold lips. Alia stay Alia. Nak tunggu orang yang dah lah. Kena pray muka betul-betul. Kenal pasti jenis kulit. Ya. Pandai admin abah ni kan tulis. Abah yang tulis lah. Bandai lah. Okay. Cantik ke ni? Terima kasih. Hai Kak Fafala. Hai semua. How are you guys? Gitu. Are you guys pun boleh. Jangan jadi are you sangat. Are you guys tu maksud lain lah. Bukan nak cuba jadi are you. Tak. Tangan lembut tu yang jadi. Tangan lembut pun jadi. Tangan keras pun jadi lah. Tapi dia kena cover lah sikit tangan tu. Jangan duk kerah lekong sangat. Tangan kerah pun boleh tapi jangan duk kerah lekong sungai batu tu. Batu lesa batu tu. Jangan sangat. Hai yang comel. Hai. Kena praktis selalu. InsyaAllah boleh. Kalau kita bersabar dengannya, mesti boleh. Ui, Aliana. Uish. Aliana tunggu nak. Kredit rendah ke? Okay. Nak concealer pula. Ya Allah. Nak concealer pula keningku bagi cantik. Ni kening siap. Ya Allah. Memang letuh. Kalau kening siap kan, laju semua. Betul. Okey, lepas tu kami nak concealer dahulu kening kami. Tak make up pun comel macam Pali je Aliana ke Alia tadi. Okey, lepas tu nak concealer kening. Hai comel, hai. Share-share hampa. Kita nak bagi free gift kat hampa yang sangat menakjubkan. Okey, untuk foundation dan concealer kami pakai kod Aurora. Foundation ni pun nak habis sudah. Tapi masih ada lagi guna yang ni saja. Kat batang dia tu ada banyak lagi nah. Dan kita terus concealer. Umur saya 12 tahun nah. Okey, kita concealer bingkai bawah dulu. Concealer pelan-pelan nah. Kalau concealer tak pelan-pelan, concealer kasar macam mana ke ni tu nak jadi lembut elok. Ui. By the way, mipang amboi, mipang zuzuzu, zuzuzu. Mipang ais ketum, nyam nyam nyam. Amboi, ais ketum tu tak tahan tu. Okey, dah concealer sudah. Kening di bahagian bawah, bahagian ekor tu. Lepas tu kita nak concealer sampai ke depan. Mipang zuzuzu, zuzuzu. Mipang ais ketum, tambah cili padu. Jangan diikut pula. Lagi ikut, lagi jadi sungguh lagi. Lah, bulu dah tumbuh kau bawah ni. Abang, kini dia tu lenggok. Mipang, mipang,
Lain sangkut beladah. Ha, lain ni nak kena terajang. Sungguh nampak gaya. Ya Allah. Dah tukar dah lain ni. Dah menjadi lagi. Nak kena support. Sungguh nampak gaya. Tak tahu dah nak buat lain macam mana. Ha, sungguh kena buat video tobat. Sungguh dah. Bagilah ke live sah. Bukan yang selalu nak live ni. Ha. Kena mengamuk. Dan share terima kasih. Hampa nak give dok, nak give kena sate, bukan sate, sate ha sate pun boleh lah. Ha hampa kena sate, sate at live. Nah. Berhamba bersama tengok ada Iris malam ni. Allah terima kasih. Alhamdulillah. Ha, buat homework dulu. Ha, baru tengok live. Mi bang zuzuzu. Zuzuzu. Mi bang asgatum. Nyam nyam nyam. Mi bang nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Mi bang. Cak ketum menyusu mi bang ada mengapu dah ngapu sudah mi bang jenuh belak sakut-sakut ni lawa keningan ada eri oh sangkut pula patut kening lawa pula dah mana satu ni ya sangkut sikit je kot. Dia memang jadi macam tu kot. Tak tahu dah nak buat apa. Sate at home. Yo, ada sate at home. Bukan sate at home. Yo, sate at live, Irif. Weh, rugi apa tak tengok kini orang lawa ni. Bukan orang nak jerit apa. Dia macam studio kat sini. Serupa dengan gelanggang main bola sepak tu. Ha, macam tu. Macam itulah kita cakap. Dia memang ikut balik. Semua orang keluar dalam ni. Wui. Kening jat kemah adik Roy. Ha, mantan betul lah adik Iris Amboi. Gitu. Nampak ada hampa? Tak kelabu kan? Yang tu kamu suka. Lawa contact lens. Ini contact lens daripada Lens Viral Wuse Malaysia. Nana boleh PM dekat Lens Viral ataupun PM tepi saja. Nanti kita balas. Kat mana? Kedai. Kedai dekat Banak Tasik Mutiara Sepampak. Buka pada pagi sampai ke petang. Hari Ahad tak buka. Isnin sampai Sabtu sahaja. Mi bang cak ketum cak ketum dia duk suka lagu tu weh ngah aku sungguh ini deh eh tapi suka sih mi bang zuzuzu zuzuzu dia susu lagi minum susu dalam botol lagu tu comel kan macam tu lah kita duk seter dah ni ha seter dah. Terima kasih siapa yang dok sate at live. Bukan sate bakar BBQ, nah. Oh, yang tu yang lain. Yang ni maksud yang lain. Ah, yang ni sate at live. Minatlah sepipik itu. Amboi, nak juga komen buat seketul. Kami tak larat dah nak jaga dah bagi pesan. Kami recreate dulu tu. Kini dia memang besar sikit. Tapi kini dia serabut sikit ni atas tu kan. Tapi kami nak buat bagi kemas senang. Nyanyilah lagu Bidadari Syurga. Sebenarnya kami tak tahu sangat lagu-lagu Bidadari Syurga ni. Lagu-lagu Malaysia ni tak tahu sangat. Lagu Merapu lah tau. Lagu Mi Pang Minah Suzu tu boleh tahu. Mi Pang Zuzuzu. Zuzuzu. Siapa rasa nak kena melempang? Tunggu dulu. Gitu. Amboi. Jangan terasa ni sahaja je. Gatai weh, gatai. My kening so cantik. Buat sebelah lagi. Sekejap kita nak blend concealer. Memang nampak putih lah. Sikit tak apa.
Sebab makeup ni memang nampak terbaik sikit dia. Minta maaf kalau tebal, tapi tak apa, nanti akan berubah menjadi bidadari kejam. Tiba bidadari cantik le. Ha. Nampak tak dia tak kelabu ni? Nampak tak kulit kami ni hari-hari keluar pi, keluar sana pi, keluar sini. Pi, taman tu tak boleh berhenti-henti tu nak hitam. Oh. Supaya arang nak muka ni. Arang diherb tu. Ah, muka tu betul lah. Arang diherb taik. Ah, gitu. Dah taik dah lah. Arang diherb tu. Ah, macam ni lah. Ah, jadi bila pakai foundation Iris tak jadi arang diherb. Dia jadi macam turun putih ku suci. Tu. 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 Oi. Kalau nak alik-alik sambut orang hampa. Tak apalah noh. Jadikan serum noh. Tak payah dah nak beli serum. Beli serum ni. Oh. Concealer sebelah lagi. Concealer sebelah lagi. Gucu. Kena sobat dengan lintah darat tak apa. Ah, padahal pingin lihat. Allah, Allah tidur sambil tengok lu. Bukan boleh, tak ada masalah. Eh. Pergi tidur dulu, siapa ngantuk pergi tidur. Awal dia ngantuk. Mi bang, zu zu zu, zu zu zu. Mi bang, es krim, nyam nyam nyam. Foundation ni nama ku dia, Kod Aurora. Kod Aurora ni paling famous. Kod Asia. Kod yang macam orang panggil apa? Kod kulit Mat Saleh. Ah. Mi bang, es krim. Pandai noh apa dia? Pandai noh duk merapu. Pandai lo. Merapu ke menyapu? Menyapu orang kasi. Ha. Kasi menyapu saja. Wih, kening belah ni cantik sepupu kan. Alik batasa jihal ko. Ah, letak tau tu. Wih, jadi tau sungguh. Hai, cantik kening ku malam ni. Kena kata kening ada cantik. Tiba. Michael ni so talented, Michael. Ui. Segonya kening ya Allah malam ni. Tu dia malam ni kita nak buat makeup. I simple tapi nama dia senang. Simple eye, bolips. Ah, beautiful ke Iris Amboi? Beautiful macam mana tu? Tang mana tu beautiful tu? Kening dah siap dah ni hampa. Tunggu dah bidadari nak terbang kat hati hampa. Ah, tidak pun tak boleh tengok makeup malam ni. Tu, sampai tak hatu kita tengok. Lawa tak lawa? Tak lawa sudah. Okay, kita beli concealer dulu. Pada zaman dahulu, tengoklah Iris dahulu. Ah, kita concealer kena ke bawah. Tak apa, concealer sampai ke lubang hidung pun tak apa. Ah, nama apa makeup, ha, lubang mana pun nak bubuh. Ah. Ni nak kena bagi muka ni putih balik ni macam mana lu? Muka nak putih ni. Okay. Gemuk dah kan kaya. Okay, kita blend. Tu dia kening tu. Sat kening tu juga ni. Mana bulu lebih-lebih ni.
Weh, kening weh. Weh, mana siapa nonton toya? Siapa nonton toya? Mengaku dia dah. Kembang hidung salam, ah ha ha. Macam mana na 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 na. Macam mana ni ya? Saya dia kena tambah sikit je. Nana, ambil je. Okay, alhamdulillah. Kening ai! Okay! Kening ai! Jadi apa kat situ? Sekejap. Mana sikat-sikat tu? Weh. Mana sikat-sikat tu? Sikat tu pun dah muak dah tengok muka ai. Okey, keningku sudah siap. Ah, tu make up sebelum kapal terbang. Sabar Ambu, kening tak siap lagi. Kening ai ni kena betul-betul. Apa kau panggil? Pergi cantik lah. Balik elok. Okey, jom kita blend dia punya concealer tu. Ibu! Baca komen, Bu! Orang boring dengar suara kakak, Bu! Ibu jangan, Bu. Lama ibu tak baca komen. Orang rindu, Ibu. Han jangan nak merapu sangat. Ada Irin, Habi. Ada kaki, Habi buat. Tak payah merapu. Betul. Tak ada merapu. Menyapu siapa dia? Baik. Kening pun dah siap dah. Kening tu dah jadi macam depan tu dah jadi macam besar sangat. Terang. Ha, peliklah ya Allah. Kening, Bu. Kening. Ibu. Lain.
Okey. Okey, sekarang ni Kenin dah siap. Okey, sekarang ni time kita nak pakai corrector. Mana corrector ah? Where's corrector? Okay, letak concealer. Corrector kita hilang di mana pun tak tahu lah. Esok kita cari ni lah. Tak done. Okay, sekarang kita nak blend dulu. Apa ni? Okay, sekarang ni kita nak buat makeup. Makeup laju-laju. Seperti kata bawa tempurung. Masuk dia leng. Seperti peti. Kita concealer dia. Blend. Nampak tak? Kita punya bawah mata tu seperti panda tu sudah menjadi kulit telur. Okay, kita blend. Yang depan tu. Sekejap. Okay, sekarang ni kita nak pakai foundation. Jom, kita nak buat makeup cepat-cepat ni. Okay, jom. Siapa nak dapat free gift, boleh share dan stay sekarang. Okay, jom. Okay, untuk foundation malam ni, kita nak pakai Kodia Kumumura lah. Kod Aurora lah senang. Dia macam kulit Asia sikit kan? Masalah kan kebanyakan dia kulit Asia. Okay? Jadi, kita ambil lah kod Aurora ni letak dekat muka. Nak order tekan link bawah. Hampa guna jari pun boleh. Guna berus pun boleh. Guna sepan pun boleh. Guna apa-apa saja pun boleh. Tak ada masalah. Nak order kat agent pun boleh. Nak order dekat link bawah tu pun tak ada masalah. Siapa berminat nak try FD Iris ni, boleh tekan link bawah. Nak no agent, boleh tekan link bawah. Tak ada masalah. Nanti HQ bagi. Okay. Foundation Iris ada 4 kod ready stock. Masih ready stock. Kalau sold out tak tahu lah. Apa kena tunggu lagi. Macam hari tu apa kod sold out. Hampa tahu dah berapa kod sold out weh. Foundation ni hampa pakai lagi lama lagi flawless. Okay, dia punya finishing tu matte tapi tak matte sepenuhnya. Okay. Ni. Mua pun nak makeup pengantin dia pun pakai foundation Iris betul. Sebab foundation Iris ni dia finishing full coverage dia sangat-sangat tebal. Tapi sangat-sangat ringan ada dekat muka tu. Okay, full coverage dia tak boleh nak bawa bincang. Tapi kalau macam kulit berlubang tu memang mungkin tak boleh kot. Sebab dia berlubang kan. Boleh, tapi dia macam taklah tutup sepenuhnya sebab berlubang kan. Berlubang ni tak tahulah dia, tak tahulah nak cakap. Tak erti jugalah berlubang-berlubang ni, kulit berlubang ni. Boleh pakai foundation Iris tapi dia taklah tutup sepenuhnya. Dia tutup juga nah. Tapi dia tak tutup. Bolehlah kabur orang panggil kan. Okay, dab kat muka tu. Foundation RM60 sahaja, ada 4 kod. Letak Sephora Aurora dan Mumura. Kami pakai kod Aurora. Letak dekat muka. Finish dia memang cantik weh. Siapa yang pernah cuba dia akan tahu finishing dia macam mana. Siapa yang dah pernah pakai tu, mereka pakai ada order lagi dah. Dia berserabu-serabu. Jadi cepat-cepat lah. Grab. Nak jadi agent macam mana? Nak jadi agent boleh tekan link bawah. Okay. Okay.
Furniture kita senang jual hari-hari masuk sale. Jadi cepat-cepatlah tekan link bawah nak try foundation. Nak tahu kelebihan dia. First kali dia merawat kita punya kulit muka. Kulit sensitif lagilah boleh dipakai. Sangat digalakkan untuk kulit yang sensitif. Sebab kulit kami pun sensitif. Kulit ibu kami pun sensitif. Bila kami try foundation ni memang macam ni. Okay? Memang eloklah untuk semua jenis kulit. 30 ml besar weh nah. Sat. Foundation dia besar muka ni. Tu 30 ml nah. Tak rugi hampa beli. Ha, kalau hampa guna berapa bulan sekali gua tu memang 12 bulan dah habis. 12 bulan tu lama mana ni? Alah, satu sampai 12 lah. Berapa? Berapa mana? 29? Satu tahun! Masa lah! Satu tahun! Ni furniture kami ni satu tahun. Habis. Tapi tak lepam dah. Memang tak lepam dah sebab habis. Tapi hampa buka. Ada lagi. Ada lagi dalam tu. Nampak dah. Ni kamu cari-cari. Tinggal lagi sikit je. Foundation dia memang penuh weh. Nampak tak? Habis dah. Ni kami kemurahan ni memang habis dah. Kena buka kotak baru. Kami nak buat makeup simple eye bold lips. Hai Hafzan, okey komen-komen weh. Kami nak baca sat. Kami nak baca ni. Terima kasih siapa yang main kedai walaupun kami tak ada. Hai uncle, kalau saya 30 ml 1 bulan ataupun 2 bulan, okey. Onlah tu kan. Ha. Tapi memang puas hati kan? Ejem ini berapa RM? Boleh tekan link bawah tanya. Okey, hai Kak Izma, hai Kak Nur Rafika. Hampa. Hampa komen-komen, mai kami nak baca. Kalau nak PM boleh tekan link bawah. Lawannya kena ada Alice. Terima kasih Kak Ros. Hai Sarima, siapa yang masuk kat kedai? Abah yang masak, celuk-celuk ibu yang masak. Ha, Iris boleh WhatsApp untuk dapatkan foundation Iris. Ha, cepat-cepat. Hai Kak Suryani Hassan. Hai semua. Okay, kita concealer sebelah lagi cantiknya ada Iris. Terima kasih sangat-sangat. Hai Kak Salwila, nak cantik pakai lah. Produk-produk yang kami guna ni memang sangat-sangat sesuai untuk semua jenis kulit. Bukannya review semata-mata tapi memang sesuai berapa bulan, berapa tahun dah kami pakai produk yang sama. Haa, produk tu lah yang kami suka. Okay. Hai Cucu Wan Kia, hai Michelle. Okey, dah letak dah concealer dekat bawah mata ni. Okey, atas mata juga. Selalunya kami tak letak kat atas mata kan? Tak suka. Kletus boleh buat concealer tau sebab dia light beige. Okey, light beige pula dah. Okey, sekarang ni nak buat blusher tanam. Limit ni nanti akan keluar hampa limit kami ni. Lawa. Dia punya limit tu memang lawa. Oi. Boleh guna tangan. Tu, blush tanam guna lip mat ni. Lip mat kami. Hah? Weh, dia punya lembut tu lain macam. Ya Allah, lembut tu kan. Memanglah sentuh dia ada. Memang limit sentuhlah dia ada. Kadang-kadang limit tu kalau tak sentuh dia memang susah nak keluar lah. Mulut akan jadi kering lah kalau gitu. Limit ni melembut, melembabkan bibir. Hampa pakai ya Allah. Ish, pasal nak utuh. Apa tu rumah. Pecah rumah pakai. Hampa pakai licin. Dia macam lip cream tau tak hampa. Lembut kan. Memang padu lah siapa yang try limit ni. Oh, lagi orang PM lagi. Tak ada nak share lagi orang PM. Nampak tak? Weh, dia punya warna tu best sangat-sangat. Ada warna brown, warna pink. Ya Allah, cantiknya warna brown tu, warna pink tu. Ya Allah.
Sekali dab je hampa. Analisis tu. Ha tu dah, tu dah. Mampai, mampai. Limit ni tak keluar lagi. Dalam proses. Okay. Memang tahan lama je tobat. Memang tahan lama betul. Boleh buat belasah tanam, boleh buat shadow kan. Ni dalam proses. Masih dalam proses lagi. Bila nak keluar? Mungkin bila kan bu? Lambat lagi, lambat lagi. Limit ni. Wish. Limit ni tak keluar lagi hampa. Limit ni tak keluar lagi. Kami saja je tunjuk dia punya finishing ni dia memang power. Siapa yang try limit ni? Boleh buat ombre, boleh buat macam-macam, contouring semua boleh. Hai Kak Adila Halim. Sat. Siapa yang dah share tekan kata don't share. Nak lah ha, nanti tunggu hampa. Listik nak keluar ni. Tak tahulah hampa memang elok. Okay lepas tu kami nak pakai bedak. Okay bedak kami akan pakai bedak CPG. Bedak CPG kami pakai 03 Listerine Base. Favorite kami. Sebab dia tak terlampau gelap. Lepas tu dia tak terlampau cerah. Okay siapa kulit hitam mana tu memang sesuara guna kod 03 kan. Okay, guna dia bagi span tu, letak dekat muka. Blusher masih stay eh. Okay, letak macam tu sahaja. Makcik-makcik yang taklah tak reti nak pakai foundation lah. Boleh je pakai bedak ni. Tepek-tepek gitu sahaja. Bedak ni menggebukan kita punya wajah. Lepas tu dia bagi kita punya makeup tu matte. Supaya makeup tu tak cair lah. Sebab tu orang buat compact powder, buat loose powder. Kalau tak ada compact powder, loose powder, macam mana nak buat makeup tu stay? Okay. Kecuali kalau foundation tu dah stay kan. Okay. Orang tak ada kat muka macam tu. Okay, letak dekat atas pula. Nah, don't share tadi lupa nak habak. Oh, tak apa lah. Ha, asalkan kami baca kan. Nanti kami screenshot. Siapa yang setia dari awal hingga akhir akan dapat free gift. Okay, dah siap dah share. Buat satu box semua colour ada. Yes. Okay, lepas tu kami nak sapu kami punya compact powder tu. Tak ambil dah compact powder. Sebab dah ada dah dekat muka. Habu menentang pun ni. Kami cuma nak sapu saja. Ayat-ayat dia macam bulu. Jap, mau bulu. Bulu ni mengacau makeup. Ibu nanti jangan letak bulu kapek kat ini, Bu. Bu. Lain kali jangan letak bulu kapek kat ini. Masuk mata. Itulah dia yang terbang tu. Dia duk ingat rambut boleh tumbuh kat atas ni. Muka duk dimpin elok. Patut duduk dekat atas berui. Bulu ni bersayap tumbuh. Ya Allah. Ibu. Okey, dah pakai dah bedak. Sekarang ni nak shading pipi sahaja. Buat masa sekarang kita nak shading dulu pipi. Siapa nak kuruskan pipi? Tengok ni. Tengok cara-cara nak shading ni.
letak dekat atas telinga ni, lepas tu shading turun ke bawah. Okay, buat sebelah lagi. Kita nak buat shading betul-betul sharp nak. Wah, cantiknya. Terima kasih. Shading dia macam kemerahan sikit. Shading dia tu terlalu terang. Sebab tu dia buat kita punya pipi tu nampak kemerahan macam pakai blusher. Okay, buat atas pula. Kenapa dah kami kotak atas ni? Tu, cantik tu. Shading ke bawah pula. Shading ke dagu. Don't share. Terima kasih kas. Terima kasih. Terima kasih. Akak kasih. Gitu. Dah pening dah. Nama penat dekat sama. Nampak dah kami gontong ke? Nampak pipi tu sharp. Nampak muka tu tak besar. Supaya dengan telur. Supaya dengan kuali. Supaya dengan ikan. Supaya dengan beruang. Pokok beruang. Pokok borai. Ada. Pada nampak kurus. I'm pretty, okay? You know, I'm pretty. Gitu. Okay. Shading hidung ni paling best. Sebab hidung kami ni kemek. Nak bagi hidung tu nampak mancung. Buat shading. Shading ni hampir dah mana-mana pun nak kena buat. Memang wajiblah untuk shading hidung. Sekurang-kurang je bagi nampak batas hidung. Siapa hidung dah tinggi tu, cara buatlah cara bagi hidung tu kecil. Siapa hidung kecil tu, buatlah cara bagi hidung tu tinggi. Siapa hidung kepek tak tinggi, ha, macam kami ni, buatlah bagi lelok sikit. Buat macam, macam biasa je, ha. Guna brush pada Lana Malik ni memang senang nak flat contour dia. Okay, dah tulis dah flat contour lah. Blush tanam lah, apa semua boleh buat. Okay. Sebab dia dah ada garis, tak terlalu besar, tak terlalu kecil. Cukup-cukup sederhana. Sekarang ni nak letak lace powder dekat bawah mata. Lace powder, kami menggunakan lace powder daripada Okaya Malaysia. Bedak lace powder Okaya ni dia macam... Dia ada satu tone color saja, dia tak ikut kulit tau. Okay. Kalau hampa macam terpilih bedak yang terlalu putih tak apa. Sebab dia bukan serap dekat kita punya kulit. Tapi dia nak cover kita punya shadow jatuh-jatuh tu tau. Okay. Dah pakai dah loose powder daripada Okaya. Okay, sekarang ni jom kita buat mata pula. Ha, kita sapu dulu dekat mata tu. Okay, kita menggunakan bedak compact powder daripada CPG tadi. Letak dekat atas mata. Bagi shadow lekat. Okay. Okay, jom kita buat shadow. Untuk shadow, shadow dia memang sangat-sangat cantik. Jadi kalau nak tengok sini, okay, jom. Okay, first kali hampa guna color koko ni. Okay, color koko ni dah ada, jom kita start untuk buat shadow. Okay, kita letak dekat songket mata. Anak songket mata. Kita tak letak dekat bulat tu. Cantiknya, terima kasih Aliana. Hai Hafzan. Hai Siti. Ada Alice ada mana sekarang? Ada dekat rumah. Dekat bandar atas yang mudah rasa pampat. Hai Kak Zahra. Ha, hai Kak Izatus. Hai semua. Kita letak dekat anak songket mata dulu. Warna koko. Warna koko muda tu. Kita balance dia dulu. Bagi dia tak bercapuk. Bagi dia tak macam
tak terlalu heavy sebab ni adalah first base kita punya eyeshadow. Okey, lepas tu kita buat sebelah lagi dekat mata, anak soket mata juga. Okey, dekat tempat yang kita buka mata tu, ha, kat situ lah kita bubuh shadow. Bulat-bulat macam si alik bata tu. Ha, makeup semudah ABC saja untuk bahagian mata ni. Okey, ha, okey, lepas tu kita blend dia keluar macam tu. Okey. Lepas blend bulat-bulat tu, blend dia keluar. Okey, dah tu kita letak dekat bawah mata juga. Warna koko tadi tu. Okey. Okey, letak color koko. Kita buat shading tu. Ha, letak kat mata. Kini sentiasa lawa. Terima kasih kat mana. Okey, sekejap lagi kami nak makan vitamin. Okey. Makan vitamin daripada PA Queen. PA Queen ni memang good lah. Kami tengok feedback dia. Memang power. Okey, sekarang ni apa yang kami nak buat adalah kami akan senang kata kan. Macam ni. Kami ambil eyeshadow yang warna koko ni letak dekat atas mata. Terima kasih Alana Stay. Oh, boleh dapat gift dah ni. Ha. Letak dekat garis mata underline first tu. Tapi kami ambil warna ngelik-ngelik. Okay. Tapi dia buat terang. Jadi kita nak buat terang jugalah. Dia tak gosok lagi. Dia letak dulu baru dia gosok. Sekejap kami ambil colour shadow yang terang. Sekejap dia makan. Oh ya Allah tu. Aduh. Cantik, terima kasih. Okey, pakai shadow true look. Yang ni dia ada koko terang sikit. Yang kita ambil koko terang tu, espresso tu. Letak dekat mata. Okey. Okey, macam tu. Nampak tak? Eh, shadow tumpah tak apa sebab dia tak lekat. Sebab kita letak loose powder nah. Tak ada. Sabarlah tak siap lagi bu ni. Kita tak belen lagi bu. Okay. Tak balance lagi ni. Nah. Kita taklah pandai sangat nak recreate sebiji macam moral link. Ha. Kita hanya sekadar mencuba. Ha. Siapa yang rasa macam, eh tak samanya. Minta maaf sangat-sangat sebab kami pun tengah belajar dah. Siapa kata, eh tak cantiknya. Tak sama pun cantik tapi tak sama. Minta maaf sebab kami pun dah tengah belajar dah. Bukannya pandai profesional macam orang lain. Kita blend lagi. Nampak tak? Okay, kita blend. Aduh, terkeluar lip pula dah ni. Tak apa lah. Terkeluar tak apa. Jangan dia keluar sungguh. Okay. Lepas tu ambil colour hitam sikit, letak dekat mata tu. Okay.
Okey. Tak kau mantan ni nah. Dan kita blend yang shadow kita tu nah. Blend yang shadow yang kita dah bubuh kat itu. Okey. Hello, terima kasih. Okey, lepas tu kami nak ambil macam warna shimmer-shimmer sikit, shimmer putih, letak dekat mata atas tu. Nah. Sat masuk habur pula. Dah kau masuk bulu ke tak? Masuk bulu. Ibu. Allah sakit ya. Masuk rana lagi. Ha. Bulu ni ya Allah. Mentang-mentang dia dekat dengan kita, dia nak juga masuk. Okay. Okay, letak warna gold dekat atas mata tu. Okay, kita blend. Okay, macam gitu. Okay, nak menuju ke mata sikit lah. Letak kat atas mata tu. Okay, dah siap dah. Ha, letak kat mata sikit. Bu, siapa? Ha, Bu. Oh, siapa? Duk. Ibu. Ingat kau ibu tu? Rupanya macam ibu. Okay, sekarang nak berui kita punya shadow-shadow yang ke bawah tu. Yang turun bawah tu. Cantik macam nampak lembut kan? Kita nak buat color-color soft-soft saja untuk mata tu. Dia macam tak bold sangat. Kita buat simple saja untuk buat mata tu. Makeup nikah pun boleh yang ni. Okey, sekejap kita nak tambah shading hidung sikit. Okay, terang sikit kita buat. Hidung tu mancung bang. Lawa, terima kasih sangat-sangat. Siapa yang ada kata lawa tu? Okay. Kemudian kami dah shading hidung ni. Tarik ni atas. Ha. Letak ada spada kat tengah ni. Jadi punya. Ha. Apa tak? Lepas tu sapu. Okey, sekarang ni kita nak pakai bulu mata palsu. Bulu mata palsu, where are you? Okey. Mana gam? Gam. Mana? Tempat saya ni. Sebelum kakak tu. Ni? Mana-mana? Ni? Ha. Letak kan ni. Dah susah nak buat. Ya. Mana susah? Wow. Susah. Oh,
Ya Allah, belambuknya bulu-bulu. Astaghfirullahaladzim, suka sangat kat tang bulu mata ni siapa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di bawah kebiaan duk ini. La ilaha illallah. Okay. Okay, jom buat mata set. Siapa nak jadi Iris Kari Foundation boleh tekan link bawah. Okay, komen-komen mic kamu dah baca. Tadi kamu tak sempat baca. Minta maaf sangat-sangat. Okay, setir. Siapa nak dapat free gift? Setir sekarang. Okay. Tak tahulah berapa orang pemenang. Hai Amni, Nabiha. Hai Zila Aziz. Sekarang nak pakai bulu mata. Cute gila air disambut. Cute sangat kan. Terima kasih. Sekejap. Bagi dia kering dulu. Nak pakai mascara sekejap. Mascara kami pakai mascara CPG. Dia ada bahagian bawah dan bahagian atas. Jadi kami tacap dulu bahagian bawah punya ke atas dulu. Bahagian bawah punya dia tebal, lepas tu dia banyak isi. Jadi kami letak dulu. Kalau bahagian atas dia kurang banyak isi sangat. Okay. Ada isi tapi dia kurang sikit lah. Mascara CPG memang cantik. Hampa tak? Ni, tak tahu bulu mata kami tak ada. Tak panjang ni. Ha. Ada juga. Alah nampak tu kan. Ni kami keluar tu kan pakai mascara ni saja. Lawannya kening adik Iris. Terima kasih. Okay, yang ni bahagian atas. Okay. Hampa nampak tak? Bulu mata kami tu dia naik. Okay, nak pakai sebelah lagi. Pada yang ni, yang ni bahagian atas nampak tak? Dia kurang isi sikit tapi masih nampak. Jadi, dia ada dua step. Yang satu, step bawah dan step atas. Lembutlah sangat. Ha, tu dia lembutlah sangat. Ganas piang ni kata lembut ke? Okay. Pakai mascara nampak tak? Weh, pacak dia weh. Ni tak takut pakai pengepit, tak takut pakai bulu mata. Nah. Memang tak takut pakai pengepit selalunya. Kalau mascara dia bagi pengepit kan? Mascara CPG ni tak bagi pengepit. Okay. Kalau nak kena beli asing lah kan. Tapi kan, ya Allah. Weh, mascara CPG the best weh. Memang best gila nah. Mascara CPG memang best sangat-sangat. Nampak tak mascara CPG memang best sangat-sangat. Okay, kami nak pakai mascara bahagian bawah. Stay at life semua. Okay. Cantiknya ya Allah, mascara CPG ni memang best.
Ha, celu nikah pun ada. Ha, ni semua dengan tek lalat pula dah. Lawa juga noh. Tek lalat Joseph ni. Joseph Hain. Saya dah nak tidur, habis dah tidur. Nak habis dah, sat-sat jangan tidur lagi. Jangan tidur lagi, nak habis dah. Okay. Okay, nampak tak? Cantik kan pakai bulu mata. Bila kita pakai bulu mata, otomatik kita punya mata tu lagi meriah. Meriah wall gitu. Pakai eyeliner sak dekat ujung mata tu. Lawanya mata. Mata menggoda. Ui, mata lawa lah pun. Okay. Ni pakai mascara, ni pakai bulu mata. Nampak tak? Pakai bulu mata pun lawa. Pakai tak pakai bulu mata pun lawa. Tapi ni lagi lawa kan. Iris kita meletup lah. Meletup orang kata. Meletup, meletup, meletup. Angkat tangan, jangan tak meletup. Allah tak lekat pula dah. Terlalu lama dibiarkan keseorangan menjadi beginilah. Ku keseorangan bersama. Haa, gitu. Weh, lawanya! Ih, kalah masalah tu. Bulu mata ni insecure lah. Okay, nampak tak? Perbezaan pakai eyeliner dengan pakai tak pakai eyeliner. Kalau tak pakai eyeliner, dia nampak cantik. Tapi dia tak buat mata tu nampak besar. Jadi kita tambah sikit eyeliner. Okay. Aduh, geli! Ibu geli mataku, guys. Ooh.
Weh, hampa lawa tak lawa weh. Tak lawa lagi ke ni? Wish. Tak lawa tak tahu dah nak cakap macam mana. Anda sapu. Tak lalat apa dia pula dah. Okey, sekarang ni nak pakai blusher. Okey, pakai blusher. Nak pakai blusher. Dia macam brown-brown. Lawa dia. Oh my god. Wih, cantik yo. Okey, nak pakai brown-brown sikit. Lepas tu mix dengan warna pink-pink macam tu. Woohoo, lawa ya Allah. Lawa dok ni. Lawa dok. Don Chef terima kasih. Lawa dok. Bagi love sikit, bagi love sikit. Lawa dia. Oh ya Allah, terima kasih. Ya Allah, cantik kan? Woohoo! Kita highlight sikit. Babom! Hey, bulu dah tumbuh kat mendatang ni pula dah. Oh, oh, oh. I tak boleh nak buka mata le. Wuih. Menggoda eh. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Mengucap panjang Tok Imam tengok. Tok Imam tengok. Ui, sengkoknya ada ni. Tok Imam kata piwet. Ui. Laki tengok. Duk tengok isteri dia tak tengok dah keling. Hello dia oi. Hello dia oi. Nanti boleh make account dia boleh insyaAllah. Hai Kak Liza. Pelantin. Yes. Oh, Kak Liza kata pelantin tu. Pelantin tak mana Kak Liza? Lawa lah nak main habis angsa. Eh jangan dia kata begitu. Malu cik. Bukan malu. Tapi. Aduh. Rasa nak apa. Tak tergelok pun ada lawa sangat ke. Satay at home. Yes. Okay, lepas tu. Lepas tu, lepas tu. Semoga ada rezeki. Apa tu? Semoga ada rezeki sanggup tahan mata ni. Semata-mata nak tengok adik-adik semoga Allah. Allah, terima kasih. Lepas tu, kita nak letak tang hidung. Tadi nama apa dia tadi? Mari kita sebut. Hai Kak Anis Anis. Oh, lawannya kena ingat adik. Semoga saksi macam Mobella si. Amin. Ambul, terima kasih. Okay, letak highlight sikit. Dekat kening. Yes, kau dah cheers. Masalah dia tak akan lupa highlight di di kening. Sebab nak bagi kening tu nampak talented, panjang. Kening tu sharp. Sebab tu dia letak highlight. Bukan iris dah ni. Okey, sekarang ni nak pakai lipstick tu. Okey, jom kita pakai lipstick.
Lipstik dia tu merah menggoda. Jangan dia buat bincang. Kalau lipstik dia buat bincang, tak pergi mampu make up pergi. Mana lipstik merah, Bu? Lipstik merah di mana? Okay, lipstik merah sak. Weh, lipstik merah weh, tengok ni. Tengok. Nak buat mulut halu gila. Tak buat mulut sepenuhnya. Sagi kata kena suntik gila dah. Kalah masalah dia. Buat mulut kecil je atas ni. Allah, tak ada dah buat mulut kecil. Aduh. Oh my god, my. Wih. Ya Allah, dah siap dah pakai lip merah gitu. Gorgeous ke hidup. Sekarang nak pakai spray or kaya nak buat makeup tu bagi tahan lama. Loh, spray habis. Spray habis. Spray or kaya habis dah. Kita cucuk mata.
segak dah anak darah hampa ni sekalian. Wahai-wahai orang sekalian yang masih stay at home, stay at lah adik Iris. Cantik ke hidup? Terus menjadi orang lain kan. Okey, patu kami nak bagi tahu pencuci muka ni kami dah pakai habis dah, tinggal skincare ni je. Okey, kami nak bagi tahu kami hari-hari kami pakai Vita Coli dan juga Alice ataupun dikenali sebagai Alice ataupun dikenali sebagai apa bu? Arang Yo. Okey. Vita Coli ni adalah okey, macam mana nak kata? Okay, hari-hari kami pakai skincare ni. Kalau nak boleh PM dekat Cik Puan Auni tau. Sebab apa, Alice ni memang sangat-sangat yang terbaik yang saya pernah cuba skincare ni. Okay, skincare ni memang sangat membantu untuk kulit yang sensitif, sesuai untuk semua jenis kulit. Jadi siapa yang berminat boleh PM sekarang. Kelebihannya sangat banyak. Dia bagi kulit tu jadi cerah, jerawat-jerawat tu hilang. Okay, dia kami pakai yang ni berapa bulan dah, kami punya kulit tu menjadi makin lama makin berseri dan juga makin lama apa orang panggil macam lincin. Jadi kalau nak beli PM sekarang, harga dia RM15. Pencuci muka dia ada 3-in-1, iaitu scrub, okay, remover dan cleanser. Tak perlu dah nak pakai berdouble-double cleansing oil, tak perlu dah. And then korang pakai Alice tu kan, dia bubur sikit satu titik je, korang ambil air dan korang sabun dekat muka korang. Lepas tu muka korang akan jadi wow, senang nak cuci lah. Jadi maskara tu susah nak tubik tu, pakai je Alice. Okay, yang ni skincare dia memang best gila. Pagi-pagi sekolah tu pakai ni, kulit tu terasa anjar. Dan bila bangun pagi tu muka rasa segar dan tidak berminyak. Jadi cepat-cepatlah scrub, cepat-cepatlah grab sekarang. Okay, last kali payoff queen ni. Payoff mana payoff queen? Oh, yang kami selalu kata payoff, payoff, si payoff, payoff. Tu dia payoff sungguh nampak gaya. Tu dia payoff queen ni, tu dia. Selalunya kami makan vitamin suplemen yang lain. Okay, hari ni kita nak try suplemen yang baru, iaitu vitamin payoff queen daripada Kak Maneh. Memang orang kata memang sedap. Lepas tu memang merawat satu badan. Hampa tengok dia punya apa orang panggil tu, dia punya apa? Testimoni. Dia punya testimoni tu semua berjaya. Jadi kalau nak boleh PM sekarang. Okay, dia ada 12 bahan utama. Kita sebut dua saja. Okay, blackberry mangosteen. Okay, dalam ni okey, untuk harga dia RM39.90, 30 sachet at 3 kilogram. Untuk Sabah Sarawak RM49.90. Okey, kami nak makan. Dia tulis dah apa tu, banyak bahan tu. Okey, tarikh tu apa tu, dek berapa semualah. Nak cakap apa pun tak tahu dah sekarang ni. Okey, dalam ni ada 30 sachet, sangat-sangat banyak. Lepas tu dia panjang guni. Okey, ada bau-bau dia tiada. Kita nak makan satu, kita tak makan lagi suplemen vitamin C daripada Make-up Queen. Kami nak try. Orang kata sedap, memang membantu. Ada kami tengok testimoni tu orang sakit mata kan. Berapa hari tak tahu. Elok mata dia. Sekurang 3 seawal hari ya, dia jadi elok. Ni kulit jawab jerakat tu pakai yang ni. Pergi tengok dekat FB Payoff Queen. Pergi tengok sekarang dekat FB Payoff Queen. Sekarang pergi tengok dekat FB Payoff Queen. Memang dia punya testimoni tu memang banyak berjaya. Okay, nak makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Yang macam mana? Hari orang kata lelok masih hidup dah.
Ya Allah, sedapnya. Dia macam rasa masam-masam, manis-manis. Ya Allah, sedapnya rasa berries yang sangat sedap. Rasa nak makan lagi satu, taruh. Kami nak bagi tahu rasa dia sangat manis, tapi ada rasa masam-masam tu. Bukan, rasa dia tu manis-manis masam macam berries tu. Memang sedap gila. Memang sedap patu. Hampa bukannya sekadar makan untuk luaran, tapi untuk dalaman pembulih nah. Nak kulit putih, nak bagi kulit tu lincin, susah nak jerawat-jeragat, nak kawal badan, makanlah vitamin C daripada PR Queen. Memang sangat sedap. Memang rasa manis-manis masam. Jadi cepat-cepatlah grab. Founder dia adalah Abang PR. Yang ni PR Queen. Okey. Jadi cepat-cepatlah grab sekarang. Memang sedap. Duit. Okay, terima kasih tengok kami dari awal hingga akhir. So, cepat-cepatlah grab produk yang kami telah telah bagi tahu ke hangpa, telah kami guna, review. Jadi, siapa yang berminat boleh PM sekarang ataupun nak foundation boleh tekan link bawah. RM60. Siapa nak foundation RM60 ni akan dapat free gift. Okay, so bye-bye. Assalamualaikum. Inilah look. Ini adalah look simple eye but lips bowl. Bye bye. Assalamualaikum. Thank you for watching my video makeup tutorial. Bye bye. See you tomorrow at there.